menangkap sejumlah ramai orang. Remaja bawah umur antara 18 suspek ditahan kerana disyaki terbabit dengan sindiket menawarkan pinjaman wang tidak wujud menyebabkan kerugian kira-kira RM3 juta yang ditumpaskan polis dalam dua serbuan di Batu Feringgi di Georgetown Khamis lalu. Semua suspek berusia 16 hingga 23 tahun itu terdiri daripada 16 lelaki dan 2 wanita warga tempatan. Serbuan pertama dilakukan sepasukan anggota bahagian siasatan jenayah komersial ibu pejabat polis daerah Timur Laut ke atas sebuah rumah di Jalan Sungai Emas 1, Batu Feringgi kira-kira jam 1 pagi. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Pulau Pinang, Assistant Commissioner Muhammad Rosni Muhammad Lazim berkata, 12 suspek terdiri daripada 10 lelaki dan 2 wanita warga tempatan berusia antara 16 hingga 23 tahun ditahan. Katanya sindiket menawarkan pinjaman wang kepada mangsa menerusi media sosial Facebook dan Instagram sebelum diminta mengisi maklumat peribadi serta jumlah pinjaman dipohon menerusi pautan yang diberikan. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Pulau Pinang pada Isnin. Katanya serbuan kedua ke atas sebuah rumah di Solok Sungai Emas, Batu Feringgi pada kira-kira jam 7 petang hari yang sama menahan 6 lagi lelaki dan merampas 11 kad ATM, 10 telefon bimbit pelbagai jenama dan sebuah komputer riba. Dalam tempat ini juga, Pak Polis Rajaya merampas sebanyak 34 buah telefon bimbit pelbagai jenama, 2 buah laptop dan 14 keping kad ATM pelbagai bank. Dan tertemu tangkapan disiasat di bawah Seksyen 420